Tentang so sekati kon kita lupa video na. Dalam video dia nak simang nanti tiri atas yang mungkin. Jadi langan video chgni khabar video kak kapan pancawin kak khabar video kak kapo skatang antang tang ni channel lo full video nak play upload kaya macam. Barang nak simang nak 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 sikit kan. Nak simang kang chile chgni video orang kau di full video nak play de. Minyak kita minyak ni play de wat panabi. Nak simang upload kak askang bah chgni barang macam bicheng esa nak simang. Cina am nak tusa, nak tusa. Sekarang kalau cina kiri short video, bah commission tak kiri macam ni. Nak sih mangkuk cina aku kanan begini begini. Nih bah cincin permission cincin bu. Alam betam deh. Negeri cina video orang kau video nak play upload kan. Bah cina video ni link orang kau betam deh. Sekarang sending box tu nongja. Tang tang nak kiri, alat box tak kiri kaya bah mangkuk deh. Negeri nak sih mangkuk negeri upload kanan begini dia akan jadi bah cincin permission cincin bu. Nak simak nanti oleh nak simak sekian kolaci yang ni, bukan nak tamat lagi ni, bah nak simak permission gede tak tengah ni sekarang, nak simak mungkin ada sekarang, cuma bah muncul video ko tayang untuk bah ni muka mama. Ya ko angin akan nanti ni nak siapa nabi nak simak, ni bah makan kini nak jalan kita sah akan nanti kan, nak simak main nanti tengah muka macam apa. Jadi makan cina support kaya cium, walau kau belum yang mtlaa, atau bukan siapa nak simang cina niki support kau ingin yang abebel a, atau jadi makan tar mandi ode, tidak baik macam ni like kau itu nombor, komen kau itu nombor, share kau itu nombor, kita tar video kau nak simang na, tar jodna mana kita, begini ni siapa sahaja pun mtlaa.